So untuk video kali ini saya akan buat short review untuk lens yang ada di tangan saya ini. Okay guys, bertemu lagi bersama saya AJVL yang masih baru dengan channel saya. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe. Okay, yang sudah subscribe, welcome back to my new video. Ini merupakan Sirui 60mm Telephoto lens. Sebenarnya lens ini saya dah lama beli, cuma saya tak ada kesempatan untuk membuat review untuk lens ini. Kalau korang tak tahu apakah itu telephoto lens, saya akan simplifykan untuk korang. Kita boleh katakan telephoto lens ini adalah zoom lens, di mana ianya tidak akan mengorbankan kualiti pada footage ataupun image yang korang shoot, dan ianya juga akan memberikan efek bokeh pada footage ataupun image korang. Okay, senang kita katakan, kalau korang gunakan portrait mode pada smartphone korang, disitulah korang akan lihat efek untuk telephoto lens. Saya menggunakan iPhone 7, di mana iPhone 7 hanya mempunyai single camera. Tapi sebenarnya korang juga boleh mountkan lens ini pada smartphone korang yang mempunyai dual ataupun triple ataupun quad camera setup. Okay, saya lebih suka menggunakan third party lens, sebab kalau korang gunakan third party lens, korang akan gunakan pada main camera korang. Dan seperti yang korang tahu, main kamera korang mempunyai sensor yang lebih besar dan mempunyai aperture yang lebih bagus jika dibandingkan dengan telephoto lens yang built-in dalam smartphone korang. Lepas ni kita akan pergi outdoor dan kita akan try shoot menggunakan lens ini. So jom. Okay, sekarang ni saya sudah berada di outdoor. So dalam video yang sama juga, saya akan buat sampel video dan juga sampel foto daripada lens Sirui. So let's go. So ini kita punya subjek, dan subjek nombor 2 kita adalah ni Zoro. So guys, korang dah lihat sampel footage dan sampel foto daripada lens Sirui ini. Kalau korang lihat pada sampel footage dan sampel image tadi, korang dah boleh lihat dia punya bokeh effect. Ianya sama seperti mana korang gunakan portrait mode pada smartphone korang. Mungkin korang boleh gunakan aftermarket lens ataupun korang boleh
gunakan korang punya built-in lens pada smartphone. So kebaikan lens ini bagi saya, korang tak perlu nak gunakan portrait mode di mana ianya kadang-kadang agak artificial. Then bagi korang yang memang minat dengan smartphone videografi ataupun fotografi, bagi saya lens ini memang recommended. So saya akan sertakan link untuk produk dalam video description sekiranya korang berminat untuk membeli telephoto lens daripada Sirui. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. So saya harap korang dapat input dan manfaat daripada apa yang saya sharekan kepada korang. So sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe untuk channel saya. Okay guys, I see you on the next video. Ciao.